Seorang lagi yang didatangkan dari peruang Johor yang mengalami masalah, okey, saraf terkoyak. Okey, yang kedua, kerosakan kepada tulang belakang iaitu L5 dan S1. Okey, dan di samping itu juga, okey, beliau mengalami masalah pertumbuhan darah beku dan juga daging dan migrain dan juga sakit dalam akibat 4 kali bersalin iaitu dari segi pembedahan. Jadi, apakah masalah beliau dan apakah penderitaan beliau? Tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan tangan kepada Tuan Sudawati Permatori. Saya sebenarnya ibu kepada 4 anak, semuanya lahir operation, dan sebenarnya saya semua penyakit saya ni melibatkan operation. So, saya mengalami saraf 4 kali, saraf 5 kali dan pertumbuhan darah beku 6 kali. So 6 kali operation, 6 kali juga saya punya setiap operation saya buat bios epidural separuh badan. So setiap operation tu mesti berkira-kira di kontrol di bahagian belakang tulang. Siapa yang pernah operation tahu lah sakit dia macam mana. Sebenarnya saya mengalami lebih kurang dalam 8 minit selama anak saya besar yang untuk pembedahan saling. Saraf terkoyak dan rosak pada tulang belakang tu, saraf saya mengalami 9 tahun. Saya ada buat operation sampai cukup sebelum saya start makan SNE. Masih dalam keadaan sakit lah, selama 9 tahun saya makan. Saya sakit sehingga badan saya tidak boleh terima apa-apa pain killer. Semua sama ada daripada pakar, daripada farmasi, daripada hospital panel, memang saya dah tolak. Muka saya akan, maksudnya saya akan mengalami nanah luar dan dalam badan sebab badan dah tak boleh terima any pain killer sebab terlampau banyak sangat makan ubat. Kemudian bulan 12 2012, saya nak dalam 26 hari bulan tak salah saya macam tu. Sebelum tu satu seorang kawan saya ni lah, tiap-tiap hari dia hulur isu SME sebab saya minta maaf lah kat sini saya cakap untuk keluarga SME. Saya cakap SME ni ada apa tu, ada kimia, barang dia tu ada kimia sebab saya tengok semua cepat sangat baik. Lepas tu kemudian kebetulan pula adik saya di mesin, dia adik saya telefon, dia kata SMD ada barang boleh turunkan badan. Sebab masa tu bila saya stop makan ubat, saya dah tak boleh makan ubat apa-apa. Daripada 65 ke 70 lah badan saya, saya naik sampai 90 kilo stop. Badan saya naik 90 kilo terus, saya tak boleh, dia tak boleh turun, dia tak boleh naik. Sebabkan saya dah stop ubat painkiller tu semua tu, terus naik mendadak badan saya. Dalam satu minggu saya dah tak boleh pakai baju apa dah. Baju saya semua dah saiz besar dah. And then kemudian saya memang tolak lah. Bila ada saya telefon, dia kata SNT ada barang baik boleh turunkan badan, reduce sakit. Saya kata, jangan ambil, itu banyak kimia, cepat sangat baik. Saya tak percaya, minta maaf banyak-banyak. Memang saya tak percaya any produk yang datang yang masuk ni dengan MLM semua tu lah. Satu hari tu mungkin suami saya pun nampak sebab saya pun pesan dekat bawah bin nama kawan saya tu, dia ada tunjuk barang-barang SNE, so you jangan ambil, jangan gini sebab tu semua barang ada kimia. Saya cakap cepat sangat kat saya. Satu hari saya balik kerja, dia suruh saya datang duduk makan kat kedai dan dengan kawan dia. Dia bawa, dah beli dah satu beg plastik SNE, Atacadi, lagi apa lagi, Slimmers. Aduh, saya nak marah, tak boleh nak marah lah. So bila sampai rumah balik, dia cakap you baca dulu, then baru kita tahu. Saya, sebab saya jaga hati suami, jadi saya kata okey, takpelah saya makan. Saya makan, saya cuba kan. Masa dalam saya percubaan tu, memang saya cakap saya kalau saya terlampau aktif, saya aktif. Bila buat kerja saya memang lupa, saya buat kerja tu saya dah lupa kerja lain. Saya nak duduk tu, saya tak berlama dalam keadaan macam ni. Saya kena bangun sekejap, exercise supaya tulang belakang saya tak akan rasa sakit dan terutama saraf saya. Sebab saya bila benda tu infect, dia start sakit, separuh badan saya bahagian kiri saya tak akan rasa.
so saya dah bila inilah, tapi sekarang alhamdulillah. Bila saya start makan tu, saya ingat dalam satu minggu saya demam, saya sakit kepala. Sakit yang teramat sangat. And then saya demam 2 hari. Kemudian saya makan dalam 2 bulan, saya baru dalam SNI pun dalam 2 bulan yang saya makan ni, alhamdulillah bahagian peranakan operation, 4 kali operation, memang tak baik sebenarnya, dalam bahagian dalaman tak baik. Sekarang tak rasa sakit, memang tak ada rasa langsung. Bahagian kiri saya alhamdulillah, paru badan memang saya tak ada rasa lagi kebas ke apa, bukan macam tak rasa benda yang maksudnya saya buat apa pun okey. Saya dah boleh rasa. Tulang belakang saya, saraf saya, minggu lepas saya pergi jumpa doktor pakar. Dalam 80-90% okey. Okay. Jadi, okay. Jadi kita hari ini merupakan kita punya testimoni. Memang kita tahu ramai ramai hari ini, masyarakat hari ini dia tidak percaya bahawa hari ini dengan mengamalkan produk SNI boleh menyembuhkan penyakit. Kerana apa? Macam saya katakan tadi, bahawa pemakanan tidak boleh menyembuhkan penyakit. Tetapi kita harus ingat bahawa doktor yang terbaik adalah badan kita. Produk SNI merupakan pemakanan yang terbaik untuk badan kita. So, jadi apabila badan kita menerima makanan yang baik, maka dia akan bekerja dengan baik. So, inilah di antaranya kalau kita lihat dari segi keputusanan. So, jadi saya nak tanya dengan puan. Okey, di peringkat awal memang puan tak percaya. Apabila suami dah bawa balik, pasal duit dah keluar, terpaksa makan. Okey, itu saya tahu. Okey, jadi apabila makan-makan dan tiba-tiba kata saya dikabarkan demam. Okey, mungkin pada masa itu lagilah marah. Tak, bukan makin baik, makin demam lagi. Okey, itu biasa. Okey, jadi apabila makan tengok perubahan, mungkin dari kebas sudah mula kurang dan sebagainya. Kerana kita tahu, ini di antara masalah-masalah penyakit yang tidak ada ubat. Okey, jadi hari ini, jadi apabila nampak perubahan begitu, jadi apakah perasaan puan sekarang ni? Adakah percaya atau tak percaya lagi? Nah, saya nak tanya juga ni. Pasal mula-mula dia kata tak percaya. Tak makan kerana terpaksa. Okey, jadi macam mana puan sekarang? Perasaan puan sekarang? Alhamdulillah, saya percaya pada produk SNI. Okey, tuan-tuan dan puan, berikan tepukan kepada testimoni kita ya. Okey, tuan-tuan dan puan, jadi kalau kita lihat dekat sini, ini di antara bukti yang jelas kepada anda bahawa pengakuan daripada pesakit. Jadi mungkin anda yang pertama kali hadir dan mungkin rakan-rakan kita hari ini masih kurang yakin dan percaya, selepas ini anda tanyakanlah kepada pesakit-pesakit kita pada hari ini. Okey, kalau anda tanya dengan saya, mungkin anda kata, alah, tanya dengan doktor, dia kata memang produk SNI bagus. Anda tanya sendiri pesakit-pesakit yang bercakap pada hari ini. Okey, dan seterusnya, saya akan menjemput seorang lagi testimoni yang kita datangkan daripada Kuala Lumpur mengalami masalah